A. Apple. B. Ball. B. Ball. C. Gat. C. Gat. D. Dog. D. Dog. E. Elephant. E. Elephant. F. Fish. F. Fish. G. Grapes. G. Grapes. H. Horse. H. Horse. I. Ice cream. I. Ice cream. J. Joker. J. Joker. K. Kite. K. Kite. L. Lion. L. Lion. M. Mango. M. Mango. N. Nest. N. Nest. O. Orange. O. Orange. P. Parrot. P. Parrot. Q. Quill. Q. Quill. R. Ring. R. Ring. S. Sparrow. S. Sparrow. D. Tiger. D. Tiger. U. Umbrella. U. Umbrella. V. Violin. V. Violin. W. Watch. W. Watch. X. Xmas tree. X. Xmas tree. Y. Yak. Y. Yak. Z. Zebra. Z. Zebra.